Ini nih, kosong betul lah ini aku tanya kita. tadi. What this this? 100 ah. Gila 100 terus. 400. What the fuck? Tapi I'm not rushing. Tentang limited bagi ambil 100 ah. Oh fuck. Wabi. Oze pendek bawa earring. Wabi. Wabi, ini beri mak. Ketuk kerit udah deh nih. Kerit lah mak.